itu kita pergi kepada grade apa bear pula beruang. So kita tangkut biasa tengok apa masalah dia. Okey, dia nak melatih beruang, okey, dekat hutan Sabaria. Okey. Terus masuk ke sana. So tekan next, tekan close, okay, tekan close, kita just stop device dan kita boleh start activity lah. Okay, dan kita pergi ke stop device. Okay, so sekarang kita akan letakkan kod untuk membolehkan makanan tu menyebabkan anjing tu datang kepada tapak khemah. Tekan close. Okey, dan okay, pergi ke anjing tu. Tekan block builder dan kita buat coding dia lah. Okey, so kita gunakan agent drop forward from slot 1 to 1. Okey, and then agent move forward by 2. Okay, and then agent drop forward from slot 1 MR1. Sama je. Pun sama juga. Repeat balik. Sama juga. Pun repeat balik. Dia buat 6 kali. Yang sama je. Okay, by 4. Okay. So yang tu pun by 4. Okay, so repeat dia yang sama pada selama 6 kali. Okay, so kita repeat aja. Yang ni dah kali ketiga. Okay, so boleh kita perhatikan. Okay. Okay, dia pergi letak makanan supaya anjing tu ikut. Okay, sampai lah. Okay, tekan next. Tekan close. Anjing tu dah ada. So, berjaya tepat dia dekat. So, anjing tu dah dekat. Okay, so tekan close. Kita scanning, cari button rahsia. Tekan button rahsia tu untuk dapatkan hint. So masuk ke dalam secret room. Tengok siapa tadi, Banshee dengan siapa tak? Cuba tengok. Pergi ke bilik tu yang close. Pergi dekat-dekat. Dekat-dekat sangat tak nampak. Okay, pergi biasa dengan Gremlin. Tadi tak tahu yang mana. Okay. Tadi kita tekan ignition. Yang ketiga tu kita akan dapat tahu siapa sebab dah berapa kali muncul. Tadi berapa kali? Tadi Banshee juga kan? Tadi Gremlin. Sudah dua kali Gremlin. So kita pilih Gremlin lah. Okay. So tekan close. Okay. Pergi yang ketiga ni kita akan dapat ins lah. Yes. Tak sabar-sabar. Nak habis. Tinggal lagi.